Awak tahu tak apa beza awak dengan bumi? Tak tahu. Kenapa sayang? Kiamat nanti, bumi akan hancur. Dan awak pula akan mereput. Sekarang ni tak ada masa nak cacau lagi. Dunia dah tenat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Awak-awak? Ya, awak. Awak sayang saya tak? Soalan apa awak tanya ni? Mestilah saya sayang awak. Awak kan girlfriend saya. Kalau macam tu, sejauh mana sayang awak kat saya? Awak ni umpama SIM card tau dalam telefon ni. Kalau tak ada SIM card, tak aktif lah telefon ni. Sweetnya. But it's the only thing that I... Nasib dia tak tahu handphone aku boleh masuk 2 SIM card. Surat ni dari siapa? Dari Zira. Ke hadapan Zuhaini. You, apa khabar? You sihat ke? Lama kan kita tak jumpa. Bila nak datang Seremban? I doakan you berjaya dalam kejaya you. Jaga diri, jaga mata, jaga iman ya Zuhaili. Pecah kaca, pecah gelas. Dah tahu dah, sudah baca harap balas. Hope you will be my last. Jantung berdebar-debar, rasanya teman. Hati berdebar. Saya dah agak dah. Awak mesti call saya punya. Jeme, tahu tak beza matahari dengan saya? Tiada beza. Dua hati panas. Cintaku sakit, sakit hatiku. Tapi tak bisa. Batuk pula dia. Jati, saya nak tanya. Dulu masa kecil-kecil, cita-cita awak apa? Jadi cikgu. Cikgu. Oh, kalau cikgu, itu you. Kalau I daripada kecil-kecil memang I sebenarnya nak kahwin dengan you. You ada pensel lah. Sebab ayat tulis banyak-banyak nama ayat dalam hati you. Oh, so maksudnya hati saya ni kertas lah eh. Bila-bila masa je boleh koyak. Bila nak betulkan, takkan jadi benda yang sama macam yang asal. Lepas tu tak guna awak buat apa kertas tu? Buat roket. Di atas kertas cinta. Awak-awak, awak orang Sabah tak? Kenapa? Sebab I tak sabar nak jumpa you. Cia. Bila saya sebut pasal Gucci je, apa yang awak terfikir? Jam tangan. Maksud? Awak terlupa satu. Aku cinta padamu. Keluar berjalan meluang waktu hujung minggu. Aida, abah ada benda nak tanya ni. Kalau suami tak ada kat rumah tapi isteri tu nak keluar shopping ke nak pergi jalan-jalan ke, perlu ke dia minta izin ataupun dia terus keluar macam tu je? Kalau Aida, Aida call abang. Kalau abang izinkan, baru Aida keluar. Alhamdulillah, itu sebenarnya abang nak dengar. Sekarang tanya Aida pula tanya abang. Silakan. Bila isteri semakin gemuk, suami semakin curang. Tapi kenapa suami semakin gemuk, isteri tak curang-curang? Sayang, matikan handphone set. Ni nak tanya ni. Elok tak baju ni? Pergi dok pula. Baru nak tanya baju ni elok ke tak untuk Tiara. Assalamualaikum. Awak duk buat gapo tu? Tak buat gapo bang? Mu nak pergi mana tu? Saya nak pergi kendu
duri saing sekolah saya. Nak kecek Kelantan sikit boleh tak? Bukan setakat kecek Kelantan. Awak nak jadi bini saya pun boleh. Sup tulang rusuk abang ada? Sup tulang rusuk abang ada? Sup tulang rusuk abang ada? Saya nak design baju awak. Oh, baguslah. Saya boleh tolong promotkan bisnes you? Ah, eloklah tu. Saya ingat saya nak design baju nombor. Saya nak start dengan nombor 2 dululah. Eh? Kenapa 2? Sebab yang satu tu hanya untuk awak. La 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 la. Abang tanya boleh tak? Tanyalah. Are you Malay? Yes, I'm Malay. Kenapa ya? Because I'm Malay-lay tengok you. Hello, you. Kalau-kalau ada rezeki nanti untuk berkahwin, you jangan lupa datang ke majlis I. Sebab you jelah satu-satunya kawan baik I. Eh, mestilah I akan datang. Kalau tak, siapa nak teman you atas pelamin nanti? Once upon a time, there was a time. Hello, Ma. Hello? Elif! Awak hang kau cek? Teman nak tanya ni. Kau mau orang Kedah bukan? Ayolah, cik orang Kedah. Awak. Teman nak tanya sikit lah ni. Kalau rumah kau mau terbakar, kau mau panggil apa ni? Oh, kita Kedah ada panggil terbakar. Terbakar. Haa, awaknya. Cik tahu, cik tahu. Ni mesti hang kau panggil apa? Api, api, api kan? Bukan. Habis tu? Teh, kalau rumah teman terbakar, teman tak panggil bakar terbakar, tak panggil api. Teman panggil bomba. Firza, kenapa awak macam ni? Bertahun-tahun hubungan kita. Kejarlah, rimaslah. Di saat satu masa, bila semua orang dah tinggalkan awak, saya masih lagi setia dengan awak. Engkau milikku, walau hingga hujung hidup. You, I tengok sejak tahun baru ni kan. You semua benda you nak tukar baru kan? Kereta you nak tukar baru, phone you nak tukar baru, jam pun you nak tukar baru. Adalah, tak semua pun I tukar. Ke? Habis tu, apa? Apa yang you tak tukar baru? Apa? I dekat you. Akhir khuli ho ya ho pan, ditar unka hota hai. Ya, janganlah maju lagi. Ni saya bagi hubungan ni. Ambil layang. Awak ni jangan nak menyayang saya eh. Sepatutnya saya tanya awak. Saya ni yang keberapa? Halo, Zira Jamal. Assalamualaikum. Kenapa Nas? Alamak, lupa nak beri salam. Takde apa-apa, cuma nak tanya. Kita final bulan berapa? Aku rasa hujung bulan 3 kot. Bulan 3? Bulan 3 bulan apa? Lah, mestilah bulan 3, bulan Mac. Kau nak buat pick up line lah tu kan? Kau perasan no. Taklah, maknanya kita final dah nak puasa lah. Eh, aku tiba-tiba bangang jap. Apa nama bulan yang kita puasa lepas tu raya? Ramadan dan Syawal. Ish, apa ni main sebut-sebut nama bakal anak kita? Jantung berdebar-debar. Saya nak tanya sikit boleh? Awak asal mana ya? Aduh awak ni, saya ni orang KL wak. Dah tentulah asal ada awak, sudahlah. Andai bumi terbelah dua, wah.
Ya, awak. Kalau saya dah tua nanti dan tak cantik, awak sayang saya lagi tak? Tak. Sekarang ni saya nak tanya. Awak cantik ke? Habis tu, awak ingat? Awak tu handsome sangat ke? Awak ingat cinta tak pandang paras rupa. Wah, ada orang rumah saya. Awak tanyalah bilik solat kat mana, tempat wuduk kat mana, depan mak ayah saya. Itu dah tentulah. Awak tanya tak walaupun sebelum ni hidup awak macam Yahudi? Tengok perempuan ni, semua lelaki dia nak layan. Yalah, dia tak kacau hidup kau kan? Adalah, dia dah lah perempuan, nampak murah lah macam ni. Oh, perempuan layan lelaki, kau kata perempuan murah. Lelaki layan perempuan, kau nak kata apa? Memang muda. Semalam awak pergi mana? Awak tak bagi tahu saya pun, tak pernah nak minta izin saya. Sebelum saya sumbat makanan ni dekat dalam mulut awak, baik awak jujur dengan saya. Awak pergi mana semalam? Saya lupa. Saya nak tanya boleh tak? Yalah sayang, sini yang ku takkan mampu, ku takkan bisa. Hello awak. Awak sayang saya tak? Mestilah sayang. Gila tak sayang kan? Awak sayang saya dari segalanya tak? Tak ada lah sampai macam tu sekali awak. Kenapa pula? Sebab saya lebih cintakan Allah. Bila cinta saya dengan dia kawan je. Kita orang tak ada apa-apa. Awak? Julie pun kita kawan juga kan? Berapa? Asal berapa sangat? Ni 100 ni kita pas kahwin lagi kau. Itu perempuan semanis awak, memang itulah makanan dia. Awak nanti jangan lupa beli coklat tau. Tak payah mengada lah. Sebab tu lah awak gemuk. Awak? Saya tengah sibuk ni. Awak ni orang Kelang ke? Apa orang meripik ni? Bukan. Sebab set kan saya tengok awak. Jadi dia kawan kabur. Tak payahlah cakap I miss you lah, I love you lah, apa semua tu saya tak nak dengar. Apa awak cakap ni? Saya tak tahu. Satu je yang saya nak dengar dari awak. Aku cuma nikahnya. Sama cinta hati ini tak mungkin. Hello awak. Ya saya. Ada apa awak call saya ni? Tak adalah. Saya tengok dekat komen IG awak, semua je orang nak usah awak. Habis tu, kenapa pula awak? Adalah, saya cuma jealous je. Nak bagi tahu ke tak yang aku suka dia? Buat apa nak jealous? Saya nak kahwin dah tau. Awal tahun depan saya kahwin. Jangan lupa datang tau. Anak ni kerja apa? Saya kerja tukang azan pakcik. Bagus. Kat mana? Kat telinga bakal cucu pakcik nantilah. Yawi, kau boleh tolong aku tak? Apa dia? Tolong jadi driver aku? Aku manalah ada lesen kereta, aku pun naik motor je. Alah, driver ni tak perlukan lesen pun. Jadi apa? Driver aku ke syurga? Oh, kat mana tu? Saya dekat rumah ni. Apa-apanya betul lah saya dekat rumah ni. Habis tu, yang berlari-lari yang terang air ni? Siapa? I got brides in the land. Visit the bean the family.
Pak, ini kita beli apa ni? Tapi, kamu harap. Kalau macam tu, kita kawan sampai kawin. Bagilah rinduku hilangkan diri. Saya ni tak ada ketupat, rendang, apa bagai. Lah, dah kenapa pula tak ada ketupat dan rendang? Yang ada sate. Sate? Serius ni sate? Sebab apa? Sebab I nak sate dalam hati you, boleh? Aku tak tahu jalan ni. Ha, baik aku weh siap-siap. You have reached your destination. Kenapa dengan phone awak? Mungkin saya weh jodoh kot. Terima kasih cinta.